Quick, siapa nak makan? Okay, come on. It's dinner time. Jom. Quick. Tengok muka nak makan? Tengok muka siapa nak makan? Okay, Bobot. Dah standby dah. Kak Bobot? Ha? Siapa nak makan? Tengok muka nak makan? Siapa nak makan? Nak tamarin? Tamarin? Where's belacan? Where's belacan? Ha? Where's belacan? Come on. Okay, Bobot. Tak tentu harga. Gelisah dia dah. Ha? Oh. Okay. Okay, sama kan? Quick. Siapa berselerak bilik ni? Oh, berselerak. Okay. Ready? Mamam? Cinnamon? Turmeric? Oh, yeah? Quick. Okay, come on. Okay. Cepat, rajin.